Setiap kerajaan negeri perlu mewujudkan loji rawatan kumbahan serantau dalam mengawal sisa kumbahan industri di negeri masing-masing. Menteri Alam Sekitaran Air KASA, Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, pembinaan loji menerusi penyediaan sistem pembentungan berpusat ini mampu mengawal dan mencegah pencemaran kumbahan. Menurutnya, sistem itu sekaligus memudahkan kerja-kerja pemantauan sisa kumbahan yang dikeluarkan dari premis-premis industri di setiap negeri. Konsep kita saya bersepadu, maknanya kita industri itu kita nak sebagaimana juga kumbahan kita. Jadi kita nak buat cyber sepadu. Jadi kita harapkan negeri-negeri yang dalam perancangan untuk zonkan kawasan industri terus mengambil mekanisme ini dalam plan pembangunan kawasan industri dia. Jadi kalau dengan cara ini tak payah lagi JAS akan monitor setiap, bayangkan kalau ada 200 premis kilang industri, JAS terpaksa pergi 200 kilang untuk monitor. Jadi bila kita ada sistem pembentungan berpusat influence daripada industri ini, kita lebih mudah untuk memelihara dan mengawal pencemaran daripada satu sumber. Jadi sebelum dia discharge ke sungai dan tempat-tempat lain. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas majlis sambutan Melaka Bumi Lestari di Hotel La Krista, Jalan Hang Tuah. Mengulas mengenai kenyataan DAP yang mahu membantu KASA, jelasnya, Setiausaha Agung DAP Lim Guan Eng perlu menyelesaikan beberapa isu pencemaran di Pulau Pinang terlebih dahulu, memandangkan pelbagai program sudah dirangka dan dilaksanakan. Mengikut rekod, projek pembinaan loji rawatan kumbahan serantau Bandaraya Melaka di Batu Berendam di bawah Rancangan Malaysia ke-10 RMK-10 telah diluluskan dan sedang berjalan.